السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبالخصوص إلى روح الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي وإلى روحي الشيخ محمد نووي بن عمر البنتني وإلى روح الشيخ أحمد فهمي زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح من شيخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, kakak-kakak dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat, afiat kalaupun ada yang sakit, semoga Allah berikan kesembuhan untuknya Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat Amin, amin, Ya Rabbal Alamin Alhamdulillah, syukur pada Allah di petang hari ini atas nikmatnya atas izinnya kerana pilihannya dapat kembali kita berjumpa dalam program kita AIQ Taklim Isnin Khamis kelas ilmu yang kita buat pada setiap petang hari Isnin dan petang hari Khamis yang mana dalam program ini kita membaca kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali yang diterjemahkan oleh tuan guru saya sendiri almarhum Sheikh Ahmad Fahmi Zamzam Al Banjari dan kita berada di penghujung bahasan. Tengok tuan-tuan, yang kita dah bahas ni aa, banyak kan yang kita belum bahas yang ni sikit lagi. Dan kita sekarang ini berada pada perbahasan tentang adab ya tuan-tuan. Banyak adab yang kita belajar dan sekarang ni kita belajar adab bersahabat. Adab seorang sahabat kepada sahabatnya. Subhanallah di sini Imam Al-Ghazali ada sebutkan 23 adab yang perlu kita jaga. Dia yang perlu kita amalkan dengan sahabat kita. Perlu kita jaga ketika kita ada seorang sahabat. Sahabat ni macam mana? Kawan yang kita memang rapat dengan dia. Subhanallah. Jadi, sebelum ni kita dah bahas daripada 23 adab tu lebih kurang separuh lah. Lebih daripada separuh kita bahas. Iaitulah kita dah bahas sampai kepada adab yang ke-14 ha, Betul tak tuan-tuan? Iaitulah adabnya Kita ketika bersahabat ni Hendaklah memaafkan Dari kesilapan dan kesalahan sahabatnya Dan jangan mencelanya Ah, ha, ni eh? Maafkan kesalahan kawan Yang kawan tadi buat Lagilah kawan tersebut Kita kata yang lebih dekat lagi Itu isteri kita Haa ni kawan hidup Kita sehidup semati memang kena Saling banyak memaafkan Sebab apa tuan-puan? Sebab kita kena sedar Kita ni berkawan yang mana Kawan tu manusia, kita pun manusia ha, Kita suami ni manusia Isteri kita pun manusia Kita isteri ni manusia Suami kita pun manusia Dan yang namanya manusia ni Nabi SAW sendiri kata Kata Nabi Kulubani Adam kullu bani adam khata'un. Setiap anak manusia ini khata'. Dia kita kata berpotensi buat kesalahan. Mesti pernah buat silap. Kalau tak kesalahan besar, kesalahan kecil ada. Ah ni. Adalah kesilapan yang dia buat tadi. Maka kita hari ini mungkin dia buat silap, kita maafkan dia. Besok kita pula yang buat silap, dia maafkan kita. Macam itulah. Ha? Sebab kita kena sedar hakikat kita ni adalah manusia bukan malaikat yang tak pernah buat dosa, bukan malaikat yang tak akan buat silap. Kita ni manusia biasa. Bukan nabi-nabi yang Allah jaga daripada perbuatan dosa. Allah jaga daripada kesalahan. Kita manusia biasa. Jadi maka memaafkan dalam kehidupan kita ni sangat penting. Ha, memaafkan dan meminta maaf ya tuan-tuan sangat penting dalam hidup kita. Ketika kita salah kita minta maaf. Ketika Uh, orang lain yang buat salah kita memaafkan. Jadi uh, manusia yang kita kata uh, tak boleh lari daripada kesilapan ini uh, dia dengan memaafkan berpisah tiada. Ha, ha ni, manusia yang banyak buat kesilapan dengan memaafkan dan meminta maaf tu berpisah tiada. Ha -ha, tak tak boleh pisah jom buat. Memang macam itulah hakikat kita. Dan kita kena terima. Memang itulah kita ni manusia. Ha, jadi tadi, kena terima untuk memaafkan dan kena merendah diri untuk meminta maaf bila kita tersilap. Ha, macam tu. Macam itulah juga apabila kita bersahabat. Ha, dan sebelum ni saya dah sebut, dari sebelum ni kita dah bahasa yang ke-14 ni cuma tak habis lagi. Eh. Ha, sebelum ni saya dah sebut, ha, dalam sebuah hadis Nabi SAW menyatakan, kata Nabi SAW, Ma zaadallahu 'abdan bi'afwin illa izza. ya tidaklah Allah menambah pada diri seorang hamba itu sifat pemaaf melainkan kemuliaan maksudnya apa semakin pemaaf seseorang ini maka dia akan semakin mulia di sisi Allah jangan sampai kita tersalah faham kalau oh, alah engkau ni tak lawan benda macam tu engkau tak lawan dia buat salah lah dekat engkau engkau maafkan lagi Jangan anggap orang yang memaafkan ni hina Jangan engkau menganggap orang yang memaafkan ni macam penakut Jangan engkau menganggap orang yang memaafkan ni macam rugi Tidak, dia tak durug langsung bila kita memaafkan orang tuan puan Walaupun ya, kita tahu Memaafkan kesalahan orang ini berat tuan puan Bukan semua orang boleh memaafkan Ya, hak dia Nak maafkan, maafkan Tak nak maafkan, nanti tuntut di akhirat nak seles, nak tak nak maafkan nanti selesaikan di akhirat. Selesaikan di akhirat apa? Engkau ambil pahala dia. Di akhirat nanti orang yang menzalimi engkau engkau tak maafkan engkau ambil pahala dia di akhirat nanti tapi nak kena berurusan dululah di akhirat nanti. Kalau engkau maafkan kat dunia engkau terus dapat pahala daripada Allah pahala yang besar. Maafkan ni, engkau dapat terus daripada Allah pahala yang besar kat dunia ni. Tak payah tunggu sampai ke akhirat. Pilih mana? Ah, kan? ah, kalau kita kata kita mampu untuk maafkan maafkanlah kat dunia ni subhanallah baik jadi orang yang maafkan ini, dia semakin pemaaf semakin mulia dia di sisi Allah Subhanahu wa taala kan dan pada isni lepas saya bercerita tentang salah seorang syekh ni ya tuan-tuan siapa siapa ingat lagi nama syekh tu ha saya nak saya nak ibu ayah semua mungkin ada yang tulis ke ada yang ingat lagi ke Apalah tak ingat tuan-tuan bukan 2-3 bulan baru 2-3 hari lepas. Hari Isnin lepas, hari ini hari Khamis baru 3 hari lepas. Tak akan tak ingat nama Syekh tu siapa. Cerita tentang Syekh ni yang kita kata bersabar dan memaafkan istrinya. Bukan kawannya lah. Ini istrinya. Lagi dekat lah daripada kawan. Istrinya. Yang Allah uji Syekh ni dengan dapat jodoh, dapat isteri yang kita kata kuat meraju, kuat marah, kuat membebel. Bayangkan. Pakej 3 ni. Kadang ada orang yang dia ni kuat marah, kuat meraju Tapi dia tak banyak membebel Dia marah, dia senyap ya. Ini tak tuan puan, package terus Dia sikit-sikit marah Sikit-sikit meraju Lepas tu banyak membebel ha, Habislah Syekh ni, tuan guru ni Allah uji dapat isteri yang macam tu Tapi dia sabar Dan dia maafkan eh, Kesalahan isteri ni dia maaf dia, dia, dia tak pernah marah Dia sabar, dia maafkan macam tu dia lalui setiap hari. Kita nak cerita Allah angkat derajat orang yang memaafkan ni. Semakin pemaaf dia, semakin banyak dia maafkan orang, semakin mulia seorang ni di sisi Tuhan. Semakin mulia seseorang ni di sisi Allah. Itu yang saya cerita tentang seorang syekh ni. Siapa nama syekh tu? Saya nak tengok dulu. Ada tak tuan-tuan dan perempuan ingat lagi hmm, siapa nama syekh tu? Dan hari tu kita tak habis bahasnya. Eh? Ah, ha, petang ni kita nak sambung lagi. Tapi kalau tak ada yang tahu nama Syekh tu, kita tak payahlah nak sambung. Siapa nama Syekh tu tuan puan? Hmm. Siapa ni yang dapat jawab ni? Ah, ha, saya tengah tengok komen ni. <tuh> ada ke tak jawapan ni? Tak nampak pula jawapan ni. Ah, ha, sementara saya nak cari nak tengok jawapan daripada tuan-tuan dan puan-puan semua, ah, ha, seperti biasalah. Yang belum kongsi-kongsi dulu tuan puan, ha, ah, sebelum kita sambung perbahasan kita ni yang belum tag nama rakan dan kawan, boleh tag nama rakan dan kawan dulu. Yang belum tekan like, tekan love, boleh tekan button tersebut sekarang. Ya. Yeah. Insya-Allah. Mana ni? Ada tak yang tulis jawapan? Hmm, yang belum kongsi-kongsi dulu ya tuan-tuan, ha, kepada 215 orang yang dah join di petang hari ini. Ada ramai lagi yang tak tekan like, tekan love ni, boleh tekan button tersebut sekarang insya-Allah. Uh, ada ramai lagi yang tak share. Ha, sharekan dulu sekarang, tuan. -tuan. Uh, mana ni jawapan tak masuk ni? Siapa nama syekh tu, tuan? -tuan? Nak sambung ke tak kisahnya ni? Uh, saya tak nampak lagi jawapan. Mungkin ada tolong uh, komen balik. Mungkin ada yang dah jawab ni, tolong komenkan balik. Ini masuk doa banyak ni, masya Allah. Tak putus-putus uh, doa. Ah, puan Layli Osman tak ingat ustaz ah, Macam mana boleh tak ingat baru 2-3 hari ni Puan Saniah Musa pun dah lupa Ya Allah Macam mana ni <laughs> Siapa yang dapat kita nak tunggu Siapa yang boleh jawab ni Siapa nama Syekh tu Syekh tu diuji dengan apa Dengan isteri yang kuat membebel tu puan Cepat marah Cepat meraju dan sebagainya ah, Siapa nak jawab ni Ha, tak ada yang masuk jawapan lagi ni. Ha, aduh, Masya Allah. Tak ada yang tulis ni siapa nama Syekh tu. Sehingga kan Syekh ni, kita sambung dulu kisahnya sikit lah. Ha, kan pada istilah lepas dia ceritakan, sehingga kan Syekh ni, kita kata dia dah rasa macam, kan sabar-sabar dia pun macam, penatlah aku, aku nak cari ketenangan. <laughs> ha, sambung je, saya tak sambung. Melainkan tuan-tuan dan puan-puan ingat nama nama siapa. Ha, tak ada yang ingat. Ya Allah, tak ada yang ingat. Ha, Puan Nur, Puan Arya, lupa. <laughs> macam mana ni, ni lupa ni Baik Jadi Syekh ni dia macam rasa Aduh penatnya melayani isteri macam ni Dia nak pergi Kita kata ke tempat orang-orang berzikir lah Di satu gua Macam bersuluk lah Beribadah je di situ eh? Beribadah dekat situ zikir Baca Quran, solat sunat dan sebagainya Dekat situ Ah, ni Puan Suzila Tu kecil ha? ni orang Banjar tu kecil ni. <laughs> Subhanallah. Sheikh Abdul Rahman betul. Ha tahniah ya Puan Suzila. Ramai-ramai orang ni Puan Suzila ialah Puan Suzila ya namanya. Hmm ha, Puan Suzila yang ingat ha itu pun kata kalau tak silap. <laughs> ha semua terima kasih dekat Puan Suzila. Kalau tak tak sambung kisah kita petang ni. Baik. Alhamdulillah Puan Suzila tu kacil ha, Ini nama tu kacil ni orang banjar ni tuan puan Betul tak orang banjar ni Alhamdulillah Baik uh, Jadi Syekh Abdul Rahman ni Dia pun macam oh, penatnya nak melayan isteri macam ni kan Dia pun nak cari ketenangan Dia kata cakap dekat isteri dia uh, Dia beritahu je lah Saya nak pergi beberapa hari ni uh, Pergi nak jumpa uh, nak apa? nak pergi satu tempat ni lah Kan Uh, beberapa hari itu pun istri dia membebel lagi bom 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 dia pun tinggalkanlah istri dia uh, tentunya bukan tinggal marah bukan sebab marah tapi syekh ni rasa macam aku nak cari ketenangan lah aku nak zikir aku nak baca Quran dengan tenang dengan solat ni tak bukan nak asyik menghadap dia ni je maka syekh ni ya, dalam 2 3 hari macam tu lah dia bagi tahu dekat istri dia dia tak ada kat rumah itu pun masih membebel lagi syekh pun tadi pergilah dia bukan pergi sebab marah dekat isteri tak tapi dia nak cari ketenangan tu yalah tak tenang juga dia asyik kena bebel je kan <laughs> ni baik jadi bila syekh ni pergi di dalam gua tadi ternyata ada dua orang ada dua orang yang tengah itulah sama macam syekh tadi tengah beribadah baca Quran dekat dalam tu solat sunat dan sebagainya syekh pun minta izin boleh tak saya ikut duduk dengan korang kat sini selama dua tiga hari ni Kata dua orang tadi sahabat tadi eh, boleh tak ada masalah cuma kita orang dekat sini kalau bahasa kitalah kita orang dekat sini bergiliran nak cari makan tak akan duduk kat situ tak makan kan duduk kat atas gua di atas bukit tadi memanglah kena makan maka kita orang ber, ber, bergantianlah hari ini dia uh, esoknya saya ah ni kalau tuan nak ikut sekali tuanlah kena cari juga satu hari nak konfirmkan kita ada makan dekat sini Kan? Contoh hari ini saya, hari ini hari ini saya, hari ini dia lusa tu uh, besok dia lusa tuan. Artinya setiap tiga hari inilah seorang ni kena berkhidmat untuk cari makan tuan. Syekh kata tak apa boleh, tak ada masalah. Akhirnya yang peliknya tuan-tuan, dua orang kawan ni bila sampai giliran hari yang pertama ni, hari pertama kawan yang pertama ni ternyata dia tak turun pun cari makan. Dia doa ya Allah. Ya doa bagi Minta minta pada Allah Ternyata datang ada hamba Allah ni Yang daripada bawah bukit tu Yang tergerak hatinya untuk hantar makanan ke gua tadi Dapat makan hari yang pertama selesai Kan hari kedua giliran kawan yang seorang lagi pun doa juga Sama tu pun ada lagi orang lain yang tergerak hatinya nak bagi makanan Bukan macam kita sekarang ni Kita sekarang ni doa juga ya Allah nak makan kan Buka food panda, grab, grab food Apa lagi yang lain-lain misi sekarang ni kan macam-macam lagi. Datang pak cik pot panda yang tu senanglah. Ni tak ada dulu tak ada pot panda macam ni tuan-puan. Kan macam tu. Doa sampai makanan. Wah Syekh Abdul Rahman Latif. hebat sungguh kawan aku yang dua orang ni. Kan? Dia orang doa aja ada orang hantar makan. Kan? Kalau kita sekarang ni tak pelik tuan puan tiba-tiba datang food panda <laughs> kita order kan. Dulu dulu mana ada? Eh. Kan? Datang Masya Allah. Doa je. Kata Syekh Abdul Rahman. Aku ni macam mana? Besok giliran dia kan? Jadi, sampailah giliran Syekh Abdul Rahman ni. Maka beliau pun dalam hati. Aku nak doa macam mana ni kan? Uh, nak turun terus ke ataupun doa? Tak apalah. Syekh Abdul Rahman kata doa. Nak. Doa dia, Ya Allah bagi makan. Ni tak, tak adalah dia baca kuat-kuat. Ya Allah bagi daripada kami rezeki. Dapat makan hari ni Ya Allah dengan keberkatan dua orang kawan saya tu. <laughs> dengan kehebatan dua orang ni tawasulnya, eh dengan keberkatan dua orang kawan saya yang hebat ni yang mungkin mereka ni banyak sangat buat ibadah ni sehingga engkau mereka doa je mereka apa kita kata dapat makanan ni masya-Allah dua hari berturut-turut dia nampak satu kita kata karamah yang luar biasa daripada dua orang kawan yang hebat ni. Kan Syekh Abdul Rahman pun doa sungguh-sungguh pada Allah ya Allah dengan keberkatan kehebatan dua orang kawan saya ni kan saya minta juga ya Allah bagi rezeki kepada kami untuk kami dapat makan hari ini. Ternyata semua tak lama lepas tu memang ada uh, kan orang yang tergerak hatinya nak hantar makanan kepada Syekh ni. Kepada Syekh dengan kawan-kawan nilah -kawan, lah bagi makan ke atas tu. Subhanallah tuan-tuan. Syekh Abdul Rahman pun rasa dalam hati ya Allah hebat kawan-kawan aku yang dua orang ni tak silap aku duduk kat sini berkawan dengan dia orang ni. Ya, dalam hati ni tak silap aku berkawan dengan dia orang ni apa. Hebat sungguh. Aku doa tawassul dengan dua orang ni doa pada Allah dengan keberkatan dua orang ni. Allah kabulkan doa aku. Memang hebat kawan aku yang berdua ni. Syekh tu dalam hati kata macam tu. ah ha, Hebat. MasyaAllah. Okeylah. Okay dapatlah makan di hari yang ketiga tu. Kan. Okay? Dan bila masa lapang sikit tengah sembang-sembang makan ni kan. Syekh Abdul Rahman pun tanyalah. Saya nampak masya-Allah korang berdua ni hebat sungguh. Hari pertama, hari kedua korang doa je datang makanan. Eh. Kay. Okay. Hari yang ketiga oh, apa Syekh Abdul Rahman ni bertawassul dengan diorang ni pun datang makanan orang hantar makanan. Hebat Allah ijabah doa terus macam tu. Hebat korang ni. Lepas tu dia, orang berdua kata ni Kita orang ni bukan hebat mana Kita orang berdua ni pun Sebetulnya Bila berdoa kita orang Bertawassul ah ha, Ambil berkat dengan salah seorang syekh ni Dekat kampung sebelah tu ha, Dekat kampung sebelah dia kata Ada namanya Syekh Abdul Rahman Lah kita mungkin tanya-tanya Eh tak kenal ke yang dihadapan diorang orang ni Syekh Abdul Rahman Tak dulu nama saja viral tuan-tuan rupa orang tak kenal viral zaman dulu tak sama dengan zaman sekarang zaman sekarang kalau seseorang tu viral terkenal contoh macam Ustaz Azhari Idrus kan satu Malaysia orang kenal dia kalau terserempak dia dekat mana-mana jalan Ustaz Azhar duduk dekat Terengganu kan contoh dia pergi Johor orang Johor jumpa Ustaz Azhari Idrus ni akan memang akan terus kenal ah ni Ustaz Azhari Idrus dia kenal nama dan kenal rupa sekali Ha, namanya tahu, rupanya pun tahu. Ini Ustaz Azhar Idrus. Tapi kalau zaman dulu, orang hanya dengar cerita saja. Artinya kenal nama saja. Rupa tak tahu. Jadi, Syekh Abdul Rahman ini, karena sangat sabarnya dengan isteri orang satu kampung tu tahu isteri Syekh Abdul Rahman ni kuat marah, kuat merajuk, kuat membebel. Dan membebel pun bukan selalu selalu kita kata orang kampung ni dengar. Dan jadi, apa gitu kata, orang jadi terkenal. Terkenal apa? Istrinya kuat marah, kuat merajuk, kuat membebel. Dan terkenal Syekh Abdul Rahman ni orang yang sangat bersabar dengan istrinya. Tak pernah melawan, tak pernah marah. Sabar je. Sehingga sampai ke kampung sebelah, tuan-tuan. Sampai ke kampung sebelah, kisah ni. Kisah apa? Sabarnya Syekh Abdul Rahman ke atas istrinya. Kata dua orang ni, kami pun bukan hebat mana. Kami ketika doa tadi Kami tawasul kepada Allah Dengan keberkatan Syekh Abdul Rahman Ya Allah bagi kami rezeki hari ini Setiap hari selama berhari-hari Kami duduk kat sini Kami minta macam tu Setiap hari ada orang hantar makan Punya hebat Syekh Abdul Rahman ni Kata dua orang ni Yang mana sebetulnya Yang di atas bukit ni adalah Syekh Abdul Rahman Yang dengan dua orang Dengan dia orang ni Letak kat atas meja ha, Terima kasih Bang Yang dua orang ni yang so, yang baru datang ni tuan syekh ni Hase. adalah syekh Abdul Rahman dia orang tak kenal dia orang hanya tahu nama saja dia orang tak tahu pun yang ni syekh Abdul Rahman dia orang puji-pujilah kesabaran syekh Abdul Rahman ni terhadap isterinya masya-Allah dia orang kata hebat kan kami ni tak hebat mana kami pun ambil berkat eh, daripada syekh Abdul Rahman tu syekh Abdul Rahman pun terdiam dia senyap tuan-tuan hari itu juga dia kata saya ini cukuplah tiga hari ni saya nak balik. Nak balik. Dia rasa dalam hati, Allahu Akbar. Saya tinggal isteri saya yang kuat membebel tu. Sebab saya macam rasa dah tak tahan sebab dia banyak membebel. Ternyata dengan sebab saya bersabar dengan isteri yang kuat marah, kuat meraju, kuat membebel ni. Allah angkat derjat saya di sisinya. Masya Allah tuan-tuan. Balik terus Syekh Abdul Rahman tadi hari itu juga dia balik. Dia sabar balik dengan isteri dia yang kau membebel dekat rumah tu Masya Allah Artinya apa? Apa yang Nabi SAW sebut dalam hadis ni Memang terbukti ya? Mazadallahu bi bi ma bi'abdin bi Ma zadallahu abdan bi'afwin illa izza. Tidaklah Allah menambah kepada seorang hamba itu Dengan sifat pemaafnya Melainkan hanya kemuliaan Allah tambah dia Menjadi semakin mulia ha, Itu tu dia tuan puan kisah dia eh? masyaallah ni tadi ya, jadi maafkan banyak memaafkan dan kalau silap minta maaf macam itulah kita dalam bersahabat dalam berkawan ya hari ini dia buat silap besok kita pula buat silap hari ini dia apa kita yang minta maaf mungkin besok dia uh, yang minta maaf kat kita hari ini kita memaafkan mungkin besok dia yang akan memaafkan kita macam itulah ha, dalam adab-adab ber bersahabat dan satu lagi yang penting dalam nombor 14 ni apa dia tuan puan maka janganlah ia mencelanya bila kawan ni buat salah buat silap buat buat perkara yang tak baik kita memang kena tegur dia kalau dia buat silap buat jahat dekat kita kita kena maafkan dia dan jangan sekali-kali kita mencelanya ha ni tuan puan mencela sahabat kita dengan sebab kesalahan yang dia buat Menghina Kan Dengan sebab kesalahan yang dibuat Jangankan sahabat Orang lain pun tak boleh macam tu nampak Dalam sebuah hadis Yang maknanya Kata Nabi Tidaklah seseorang ini Mencela orang lain Dengan sebab kesalahan yang dibuat Melainkan Allah akan uji orang itu Dengan kesalahan Sama seperti yang dia cela tu Contoh kan? Engkau ini ah Ni kan kuat sangat menipu. Menipu je. Satu hari nanti yang cakap ni pun juga akan dapat juga akan apa Allah uji dengan menipu tu. puan. Dia akan menipu. ataupun minta maaf sebut berzina macam tu. Dasar benzina. Oh. aku tengok engkau ni. Ha mencela macam tu rumah. Satu hari nanti dia yang akan berzina. Jadi jangan jaga mulut Jangan sampai menghina orang lain dengan sebab dosa yang dia buat. Kita disuruh menegur, bukan menghina kita tegur. Jangan buat macam ni, kita nasihat dia. Kan, dia tak boleh buat macam ni. Bukan menghina. Dasar pun zina. Jiji aku tengok engkau ni. Dasar peminum arak. Ahli neraka. Nanti kata-kata tu kena kat dia. Allah akan uji. Sebelum dia mati, mesti dia akan buat benda yang sama. Itu, tuan Jadi hati-hati. Jangan sampai mencela orang lain dengan sebab kesalahan yang dia buat. Satu hari nanti, kita pun akan buat kesalahan yang sama. Sebab tu jaga-jaga mulut. Sebab tu di zaman Nabi SAW, saya pernah terbaca satu hadis, di zaman Nabi, ada orang yang minum arak tu, Tuan Puan. Maka dilaksanakanlah hukum ta'zir, kata. Hukum ta'zir ni hukuman uh, dipukul. Disuruh pukul, uh, ditakzirlah supaya dia jera uh, untuk apa, tak buat maksiat dah lepas ni. Macam tu. Dia minum arak. Adalah sahabat ni yang ikut pukul. Kan ikut-ikut pukul. Ni hadis riwayat Abu Hurairah tak silap saya. Di pukul-pukul-pukul tapi ada salah seorang sahabat ini yang sambil pukul sambil celak. Kurang aja minum arak sambil pukul sambil mencelak. Nabi SAW tegur dia. Kata Nabi pukul je tapi jangan celak. Cuba tengok. Kan? Dia buat salah ya diterima. Dia, dia terimalah akibat dia buat silap dia minum arak tu dipukul kan. Eh? Dihukum. Ya, Diterima hukuman hukumannya. Tapi mulut kita tak ada hak untuk mencelanya. Ingat yang in buat? Mungkin dia kena hukum ya. Dia dah dapat hukuman. Tapi tak ada mulut. Tak, tak ada hak untuk kita mencelanya. Tapi kita wajib untuk menasihati dan menegurnya. Mencela tak boleh. Tetap juga tak boleh kita cela. Ha, mencela jangan. Mencela jangan. Subhanallah. Sebab apa? apa-apa yang kita sebut tentang keburukan orang, kita menghina orang, kita sebut keburukan-keburukannya, satu hari nanti Allah akan uji kita, akan buat keburukan yang sama. Na'udzubillah min zalik. Jadi berhati-hati. Hebat kan eh? Imam Ghazali ni, maafkan kesalahan kesilapannya, jangan mencelanya. Ini penting. Jangan cela, mencela, menghina, merendahkan orang yang buat kesalahan. Jangan. Yang disuruh kita untuk menegurnya, menasihatinya. Ya. Tetapi menghinanya tak boleh merendahkannya tak boleh memburuk-burukkannya tak boleh sebab apa satu hari nanti Allah akan uji kita buat benda yang sama juga nauzubillah min zalik jangan buat jadi maafkan kesilapan kesalahan dan jangan sekali-kali kita mencelanya wallahu alam bisawab baik